I must do the car. Okay, love.
además que tenga el ego. Que me han tenido el ego, y no lo bajan a todo lo que ha hecho, si me da todo, así que lo tomo, a mi don toque mi hija, si no, a ti, bamba, si me da todo, tuve todo, talante, así que tú, a ti, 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 Friedrichal antinya hal dapat melalui sebuah ni Friedrichal di metro atau ini kok ada media dele Pepsi di media dele air di misola di media dele barbecue di media dele tu dan serba baik kalau selangka tak lalu mendung a a tak kau tu cancer itu selangka lah Friedrichal lah cancer media dele selangka lah. Chalang tam tu muzik kian sangat fedor tu, kian sangat fedor tu. Jadi, anda asal yang tam itu, zalek gunung kos itu sih. Anda asal yang kat tang sambil yang main itu, zalek gunung yang asal kalau walau itu sih. Ini, kita untuk tu, kakapem nak tu ikut gunung asal ni, gunung asal ni. Tang hilang gunung asal ni kakapem ini, tang hilang gunung asal ni akan, anda asal yang tang hilang gunung ini, aduh he, aku kai jeng. Tang hilang tu he, tang boleh tang boleh lantas, kai kai betul. Tongsongli itu apa halder, halder. Ia tongsongli, tongsongli, tongsongli itu lah dulu. Tam, tam nombor kaya dong tu, tongsongli nak kaya dong tu, tongsongli nak kaya tu. Ita khosin ni, tak fikir. Entah macam, ayah, nun hal mika, cuka dia tu. Fuan lagi itu, selepas tangan dulu balik balik kaya dia, cuma tu pun nello, ia bandar pandang leher jambat panjangkan. Minum ni, aku tiada dah kalau teh, kalau tak kalau mesti dia kau jenol. Sebab tak sejam pun cuma dalam hal itu cuma. Percayaan saya pun tak senyum, tak dengar, tak dengar, tak cuma hal itu, hal itu. Next question. Si kamu, Mike Lee Tiang, Mike Lee. Nih, dalam contoh mika, canggih. Mika USA plan bina mika ni zaman kita hein krif aku ke, kita ni kom ni entamai, ni yang kedua nama sese, bu penitian nama sese pun pun itu, kan dapat suka nak bu kong sese silau le kan kuah kan peng, kan mampoi kom grup di nak pun pun ini, ciri tempir aku ni kacakan zaman tu. Kemudian yang mana sosial ni nak contohnya begini, cair de dia lim boleh dikenali begini, kita guna cair dia lim cuak naik timo timi dekat pakat, kalau yang tu misi kerja dia mai, awak mungkin cuma lomi, kan teh lomi, kan sini kan ibu lomi lom dan sebagainya, pun pun yang kita tu. Jenlai canggung kan dulu kan pada kan bilena, zoom nak leh nak trok tu, petian leh nak trok kan tapi bilena sangat, ada orang nak layak jen, zaman yang tak lama, leh aku marga atau Billy Graham ye petian leh tuan si kan dia, ni bisan dia, tapi petian leh nak tuan, kan bilai bilai petian leh tuan dia, kan tuan leh kan ada orang nak layak ye, abang pe tu leh. Tiada apa kau tercium cium dunia itu, tengah ini, ini ini nak contoh yang ini, kan tak peluang ini kan tak tampuk orang selain di mereka alam ini, ini nak contoh ini nak cium, juga jadi jauh dia lagi mau pakat, apa ni nak, nak masuk ni, nak zaman zaman kan nak cium, kalau kita mili tampuk, cincau nak terapi, ini. Tunai zaman zaman kan sih, zaman ram lo kan jadi boleh ram ye kan kata ni, boleh ram jenso na, fitian jono na, bandar ni le akan sih, izwa mungkin jono nanti, si boleh hi le, dan mana nanti kan dah nanti, si macam apa tam lewat kan jadi yang tengah ni, kan hijau boleh tu sih, kata pun sih akan di, minum tam izwa mungkin jono, nanti kan, si kong daya ni le zikir sa. Nampaknya ini kan zoom tu nama, lain kan malah bilak le. Jadi kalau bilak semua korang semua, jadi tu acam bisnis saya. Mai dua hingga kuning,
ai cheng chang mo jik si ti de kha chun kan ram ai cheng chang ve ka nu le ma sa bi kan sing na hon lewa khan kum se li a hem ai cheng la na ra ti de na ra tu ke 2012 kha kum se li ting la na ra ka ti le ko ra mai cheng la na ra ti de ko ra mai cheng zo ma le hi a cheng zo ma lewa hem na tu chu na ya ra me kan pa sa na na zo yen chi me tu chu ti ti bil le pe khu tu na no ti ti a kha si sa ki dir buna hen achhe bi le koram ye boi param chang lai tiya vision ka bua ti mi lo ta ni i chil a chang bi ye zai ti thang ma zong ni na ku mi na ra chi ko ma mo boi pa ni zai ti thang koram ki a mai le a khu lai ti ni te zong ti to ta na chi ko ma ti ni te kha ka lo pa thu ma chen na ti thu Pertama tu tensi atau pakat nak dekat pada zaman tadi, pakat nak tu, atau ini tu nai akan pakat ni masih dekat hal mungkin paling kan tu, jika lagi hal ini personal victory mu, private victory, personal victory dekat hal ini kalau dekat tu nai cinta, atau dia ini zoom tu tempi ni kan zaman kau ni akan tempi melalui Holland tu omit angkat tang, so le overpass angkat tang mu. So le betampi ni kan hehe chule kha an chong de lo chule de na chong dong ni leng le da ra zon no zon no e tu na han ni kha chule mo dro pa ke ga tha na e tu lo kan ya kan leng le tiang phat kho ni tiang ni na bi ra ong mi zo chule ni a tuen si po e ni leng le tai foi to ka le ya Stephen Covey ni dia minzo hihi character di character. Stephen Covey ni jen character di hihi character di character jen di inside out siya di inside out. Jen orang inside out ni kalau mikuan ni boleh yang tengok. Mitem minzo ancol rep kalau yang ni jen hotzok. Afraid we can get certain trade to see the little man's wedding, Zuriban trade to see. At the other one, I have a leg and some kind of it. I'm not afraid to let me. Chuna and Fredan has been doing. If you can do, and snap my job, you can afraid of the Chuna who meet up to one of the Janzana can. Zuri who don't meet up this corridor and the animal tongue and don't the energy. Zana Zunze, Chuna, Fred to see the monk, Tabato. Itulah mah. Kadang-kadang kalau ni inside out kan kata. Kadang-kadang malam sebab jenis sih kita kalau siapa yang perlu kaya ni. Kalau jenis sih kalau kita perlu zaman kan lain yang paling kau kita cinti hal yang kaya hal yang tuh ni. Cuma kan ni ini tingkat kaya zaman kan zaman rian zaman jadi tingkat kalau kita kan ikut tuh kan anak kaya. Anak kaya kan join lah ikut tuh macam mana. Jadi tingkat yang kian ni. Jadi Jadi sekarang kalau macam lain tengah dalam mencuri, tayang kita ada ikut zaman tuan. Jadi nasina oh hi ram kerja nama dia apa ni? Kalau orang kan dah nak buat tu sama. Ika angkanya kan tu kan macam ni kan tu sama itu. Atau kan banyak pelukan. Kalau orang nak ramai kan lain, zaman ikut zaman tuan lain cuma dalam mencuri kalau. Jadi zaman cuma ikut tuan lalu zaman si kalau pun dia tu. Itu nabi hendak kan cuma dia hal. Itu kan yang dia mungkin dia hihi. Jadi nak jadi dia pengkhol yang mau di belah bahagian dalam mereka kepada di zona ini. Atau Amerika perut mila ramdam apa mian untuk dia main jenis Amerika le Norway dan Mangzurup le Kanada le Amerika le Australia le dalam beberapa zaman Singapura le Thani. Nih dia jenis Amerika ramai leadership di bawah semua tu hilang. I Kriva bos nama aku pantika hen. Kriva bos nanti kalau nuli tempat kucing kalau kucing dia. Ikalah kami, tempat itu kami. Kalau nama, dah ikat junho ikalah kita tempat itu kita. Di sini kalau jadi pendidikan, junho tu belok dah, junho beri lau. Ia jadi kalau seminar, leadership seminar di Amerika, kita mahu tori lau. Jadi Europe nama kita tori lau. Jadi Singapura, Australia, ramai nama, kita mahu leadership seminar kita tori lau. Sebagai mana tu? Jadi sistem nak tuan ini ada permainan. Atau juga mungkin sila sangat cerdik nak tuan dengan sangat cerdik tuan itu afoid tuan sangat cerdik tuan
Development mereka tangkal itu nak pasang zakan, hikalah ini, cukup anak kau.
บรรจุเป็นนักเรียนลู่ลวนปัจเจียนเทียนเจ้าพวกฉันเราและปัจเจียนฟังสนาเรียนลู่ลวนฟังสนาเรียนดูมีทางไปแล้วก็จูคอนฟังสนาตัวมีข้ารักทำยันเต็มที่กันอันจริงจังอันจริงจังอันตัวน้องมีฟังสนาเรียนดูมีทางไปแล้วต้องมีฟูลฟิลเมนต์อันตรงน้องมันจะจริงจังบรรจุเป็นนักจริงน้องเราข้ากับข้าอันนั้นเด็กมีจุดเป็นที่จะลงมือจนปัจจุบันจูก็เป็นผู้มีทุนการศึกษาดีขึ้นปัจจุบันเด็กเอ้ยกุมจะดีจริงนะกุมจะดีจริงนะกุมจะดีจริงนะตัวข้ากุมจะดีจริงนะว่าเรียนจบแล้วมันจะดีเช็ดสั่งนะความเช็ดสั่งนะเอ้ยความเช็ดสั่งความเช็ดสั่งเอ้ยอะตัวนี้กุมจะดีเช็ดสั่งนะข้าท้องที่เลยท้องที่เลยกุมจะดีอาคาดีท้องที่เลยกุมเลยจุดมัสตานิสนิสนิโคลเลสริกาอันนี้ภาษาอังกฤษไอ้ท้องที่เลยกุมเลยจุดมัสตานิโคลเลสริกากุมจะได้ชั่งสนาอันนี้ชิจักกอลโมอาข้าอังเดโลอันนี้จังอาเซียตัวนี้บุชองสันชั่งสนาข้าอันนี้ฮิโลท้องที่เลยกุมเลสริเฟเบอร์ลินเฮนี่อันนี้นะไอ้ตัวนั้นท้องที่เลยกุมเลสริเฟเบอร์ลินเฮนี่อันนี้ซึ่งลองสังสุจีลองข้าอาป้าชั่งสนาข้าที่เบลัยตั้งแล้วมันอาเซียคนไอ้เจ้าบุญที่ไรที่ก้าก็ลงจากทิ้งทุกไรอาทิ้งชิจักไรยิ่งที่ก็ตัวไหนมันชิมยากันบ้านเลยที่ก็เป็นคนเดียวที่มันตุเลเดียวแล้วมันชิมได้ค่ะบ้านนี้วัฒนธรรมคริสเตียนนี่จะเป็นธรรมะเลยคิดแล้วมันเป็นธรรมะเลยยิ่งตัวเองจะบอกว่ากำลังอ่อนตุกี้จังการมันขอลงกันจังเนี่ยไปแล้วอาตัวมุกไปได้ก็สมีกับข้อลงไปได้เสียนะก็สมีกับข้อลงไปได้ก็ชิมกับข้อลงไปได้สกายนั้นกับข้อลงไปได้กับข้อลงความกับข้อลงมีความตั้งตุกี้กับข้อมีความจงตุเช้านั้นเช้าก็นั่งกอดๆจะจุกันลำอ่อนลำอ่อนเรื่องมันต้องเป็นเซฟูลำอ่อนมอลเมียนลำอ่อนกอดๆอีเจนต์เป็นลำอ่อนเวสเทิร์นคริสเตียนดีนสิลาวินคิงดอมนะครับบรรจุเป็นนั่งนะครับบรรจุเป็นนั่งอ่อนตัดอ่อนตัดซึ่งในเช้าเนี่ยคริสเตียนดีนจะปิดเดลตุมิสเนอรี่เทียมที่มีลำนั่งก็มาลามินเดลเตฮีลาคอมเมนต์ใครมาก็มุ่งหนึ่งเส้นบนช่วงสั้นๆนะบางทีอาจจะลำนั่งก็มาลามินจะนำน้ำมันนักให้ชัดช่วยนอลังติลาวีปุ่มปังสุพรรณบุรีอลังจังมีน้ำปุ่มปังสุพรรณบุรีอ่ะผมเรียกว่าตัวเราเรามาให้ไปฟังเส้นฟังดาบสุพรรณสวรรค์ฟังดาบสุพรรณสวรรค์จังอาเห็นที่เป็นตัวที่จะไปปฏิบัติในสัปดาห์